Universiti Malaysia Kelantan UMK menyiapkan cadangan keperluan mewartakan kawasan penemuan tapak kaki beberapa spesies dinosaur di Bukit Panau, Tanah Merah sebagai kawasan warisan bersejarah dan perlu dilindungi. Naib Chancellornya Profesor Datuk Dr. Nur Azizi Ismail berkata, cadangan itu akan diserahkan kepada kerajaan negeri tidak lama lagi bagi membincangkan potensi penemuan itu kepada penyelidikan geologi dan sektor pelancongan negara. Telah siapkan cadangan proposal lah, yang cuma sekarang ni kita menunggu tarikh untuk berjumpa dengan Exco, YB Exco yang berkaitan lah. Di pihak kita, kita dah ada lah, maknanya beberapa cadangan lanjutan yang kita cadangkan kepada pihak kerajaan negeri, termasuk juga untuk mengasingkan kawasan tersebut lah daripada tempuan ramai lah, dan juga bagaimana kita boleh membuat perancangan secara menyeluruh untuk projek tersebut. Katanya, kawasan itu berpotensi sebagai kawasan tarikan pelancong dalam dan luar negara serta menjadi lokasi penyelidikan tumpuan dari seluruh dunia. Jelasnya, sejak diumumkan penemuan tapak dinosaur sebelum ini, kawasan itu terus dikunjungi penyelidik dan pelajar Fakulti Sains Bumi UMK dengan kerjasama penyelidik luar negara. Tambah Datuk Dr. Nur Azizi lagi, UMK masih merahsiakan lokasi sebenar penemuan fosil yang dikatakan berusia 150 juta tahun itu bagi memastikan tiada unsur-unsur yang boleh merosakkannya.